Saran syara lagi. Satu, dua, tiga. Roll main. Saran syara tiba saat. Satu tangan kita buat. Tangis satu berdua. Tak ada nama, satu tadi kit. Bunda. Bismillah, kita cuba. Pandanglah. Okay, stop. Cantik. Saya nak sekarang ni semua keluar handphone. Saya nak lampu handphone. Semua sekali. Yang atas pun sama, please line up. Line up, please. Fuh, cantiknya korang. You guys are so beautiful. Berikan tepuk tangan. Okay, kita cuba. Saya nyanyi, awak sambut. Lepas tu kita terus dengan musician, okay? Boleh tak, Barikul? Okay, minta maaf. Hari ni tuning dua orang, dua dewa. Yang Dendang Mutiara, satu tengah main gitar. Satu nak jadi producer. Alah, jadi tukang karut. Rifa'ah hari ni dia yang produce program ni. Berikan tepukan kemurut untuk Rifa'ah. Rifa'ah and the team. Rehul bangun, tunjuk budak tudi. Nah, ini budak tudi seorang. Yeah. Ini pemain muzik lagu Puteri. Abang masuk, berikan tepuk tangan kepada. Diri sikit abang. Tak lain, tak bukan. Abang Eddie Kerada, berikan tepuk tangan kepada. Dan berikan tepuk tangan kepada semua musician yang ada. Minta maaf, saya tak tahu nama. Ampunkan saya. Jom kita cuba ya. Satu, dua, tiga. Pandanglah sinar jauh dan seberang matamu mata terima kasih. Please.
pantun. Terus sekarang banyak saya so sorry ya, tapi tak pernah pantun. Tak pernah nak pantun, kuat kita pantun. Abang boleh pantun apa, biar kikir.